Okay, so today we will learn about limiting reactant. So what is limiting reactant? Limiting reactant is a reactant that is completely consumed. Or yet, consume or yet in a reaction that limits the amount of product okay so that is the definition the reactant that is completely ke sini ke sana. Jangan saya ambil key ni. Okay, a reactant that is completely consumed. Completely consumed. Habis. Dia mesti habis. Okay. In a reaction that limits and limits the amount of product form. Okay, ada dua keyword situ. Satu habis, satu dia akan menghadkan penghasilan produk. Penghasilan produk. Okay. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Boleh saya continue? Boleh, madam. Boleh. Okay. So, kita explain sikit. Okay. So, saya explain sikit. Ini salin nota eh. Kalau you print belakang dia kosong, kat belakang tu biasa saya suruh student, kalau saya print dekat student lah, kosong tu yang kat belakang tu saya suruh tulis nota. So jimat kertas kat situ. Okay. Okay, so. Okay, let's say we have A plus B. A plus B to produce C plus D. Okay, A plus B is known as this one is known as reactant. C plus D is known as product. Okay, dua benda tu faham eh? Banyak kali, nanti kita banyak nak guna ni. Okay, reactant, product. Okay, so reactant ni pula dia terbahagi kepada dua jenis. Dia terbahagi kepada dua jenis reactant. Satu nama dia limiting reactant. So ini yang kita nak belajar ni. Okay, another one is excess reactant. Okay, sampai kat sini okay. Okay, so limiting reactant, it will use the data of limiting reactant ni yang kita determine nanti. It will use to determine the product because it limit the product form. Okay. Nampak kat situ? Okay. So, kalau antara A dengan B, kalau B tu limiting reactant, automatically A akan jadi excess reactant.
Kalau A limiting, B akan jadi excess. So salah satu akan jadi limiting lah. Okay. So sekarang ni kita nak belajar how to determine limiting reactant. Macam mana nak determine limiting reactant ni? Okay, so ada 4 step. Step yang pertama, you have to write the balance equation. Okay, ini biasalah. Mesti ada balance equation dulu. Sebab kita nak buat stoichiometric coefficient tu mesti daripada bilangan mol yang betul daripada equation. Okay, number two. Kalau nak interrupt saya, cakap je. Convert all the data given for each of the reactant to mole given, to number of mole given. Okay, faham eh? So normally question ni dia akan bagi data for both reactant. Dia akan bagi data untuk dua reactant. Okay, next kita pergi kepada nombor tiga. Nombor tiga, stoichiometry coefficient. Stoichiometry. Salin tak tu? Salin, madam. Salin, okay. Coefficient between two reactant. To find mole calculated. Okay. Kita akan buat stoichiometry coefficient between two reactant to find mole calculated. Okay. So, cara dia, you kena choose only one of the reactant choose only the data of one, the data of one of one of the reactant. Okay, to compare. Okay. Number four, conclusion. Okay, step yang keempat yang terakhir ialah conclusion. So if n calculated, okay, yang kamu kira lebih besar daripada n given, therefore the reactant, tak nampak eh, kamu tak cakap pun tak nampak, the reactant is the limiting reactant. Okay, so ada 4 step kat situ. Pertama, balance equation. Yang kedua, kena convert data kepada mole given. Yang ketiga, stoichiometry coefficient antara reactant and reactant.
antara rectan and erectan. Dia bukan rectan dengan produk. Okay, conclusion, if N calculated is greater than N given, the rectan is the limiting rectan. Okay, boleh snapshot ataupun saya tunggu salin. Saya tunggu salin. Okey, dah. Haikal dah salin? Sudah, madam. Dah, okey. So, sekarang kita nak pergi contoh pengiraan. Contoh pengiraan. Okey. Okey, soalan nombor 4. Soalan nombor 4. A reaction between 7 gram of copper okay, and 50 milliliter 0.2 molar nitric acid produce copper nitrate and water. And water. So, kita ada equation kat sini. Write a balance equation for the above reaction. So, kita ada copper oxide. Kamu ikut je copper oxide. Dia tambah dengan nitric acid. Nitric acid. Okay, to produce copper nitrate plus water. Okay, so cuba balance kan. Saya tunggu. Ah, yang mana nak kena balance? Acid nitrit. Ash, ah? Nitrit. Nitrit acid. Okay, nitrit acid tu kena letak berapa? Dua. Kena letak dua. Okay, good. Thank you. Madam. Ya. Yeah. Yang dalam kurungan tu kena tulis ke? S. Kena. Oh, kena eh? Okay, okay. Okay, so now the question is determine the limiting reactant. Okay, so ini equation yang pertama. Ini step yang pertama. Step yang pertama tadi balance equation. Okay, so kita dapat data ini 7 gram. Copper oxide diberi and then kita ada 50 milliliter 0.2 molar nitric acid. Okey. Sekarang ni equation ni diberi data antara reactant dengan reactant. Okey. Let's say lah dia tak bagi soalan ni, dia terus bagi soalan C. Dia bagi A B. Dia bagi soalan yang ni C ni lah. Terlupa tadi. Salah labeling. Okay, this is D ni. Calculate the expected mass of copper nitrate form. Calculate the expected mass of copper nitrate form. Okay. Kalau dia tak bagi yang ini, you kena buat juga step untuk cari limiting reactant. Okay, macam mana saya tahu soalan ni perlu cari limiting reactant? Satu, tips dia tips and tricks dia. Dia bagi data untuk kedua-dua reactant. Kedua-dua reactant. So, even soalan ni dia akan tanya calculate expected mass of copper nitrate. Copper nitrate ialah produk. Sebelum kamu buat correlation between the reactant and the product, you must find out which species or which compound is a limiting reactant. That is the first step. Okay. Kalau kita nak compare, ada tadi student saya tanya, cikgu, kalau saya terus buat
correlation antara copper oxide dengan copper nitrat. Boleh tak? Tak boleh. Okay. Kenapa tak boleh? Sebab kita kena cari juga limiting reactant dulu, sebab limiting reactant tu limit the product form. It will limit the product form. Okay. Kalau previous question yang kita belajar sebelum ni, cuba tengok. Okay. Antara zinc dengan SiCl, kenapa saya boleh buat correlation antara zinc dengan hydrogen product directly without determine the limiting reactant? Okay, this is because in the question has been stated with excess hydrochloric acid. So the hydrochloric acid is an excess reactant. Automatically, the zinc will become limiting reactant. Faham tak cerita saya? Saya nak cerita apa? Saya nak cerita tips and trick macam mana awak nak tahu soalan tu perlu cari limiting reactant. Salah satu tips dia, dia bagi data kedua-dua reactant. Okay, macam dalam kes ni, tengok eh, dia bagi data untuk produk. And then, tapi dalam soalan tu dia bagi tahu ini adalah excess. So, automatically zinc tu akan jadi limiting reactant. So, dalam soalan ni, kita tak perlu kita tak perlu cari limiting reactant pun. Sebab dia dah bagi tahu siapa excess and automatically we know which one is a limiting reactant. Compare to this question. This question satu memang dia jelas lagi nyata lah. Dia tanya limiting reactant. Tetapi kalau dia tak bagi soalan ni pun, kita tahu dia kena cari limiting reactant dulu. Okay, disebabkan dia bagi data untuk kedua-dua reaktan. Okay, jelas tak saya cerita? Ke tak faham? Jelas. Faham. Okay, so it depends to the question. Itu salah satu kepentingan. You kena pandai tips and tricks untuk determine step yang you perlu buat. Okay, so step yang kedua, kita kena convert the data to number of mole for both data. So mole CuO equal to, okay, ni dalam bentuk mass. Mass nak tukar kepada molar mass, mass nak tukar kepada mole, kita bahagi dengan molar mass. So molar mass kita, ini mass eh. Kejap, saya betulkan saya punya writing. Mass over molar mass. So 7 gram over molar mass for copper is 63.6 plus 16. Okay, tolong kirakan untuk saya. Okay, kita ada 7 bahagi, okay, 63.6 tambah dengan 16. Okay, saya dapat berapa tu? Tolong bacakan berapa data saya. Saya nak ambil berapa tu? Kosong point 0.88. 0.09. Nur Fahana, cikgu dah pesan dah. Awak antara nampak dah tu calon-calon terlepas pandang tu. Apa yang saya pesan? Tu significant figure. Apa dia Zul? Sorry? Tu significant figure. Significant figure dia kena berapa? Saya pesan berapa? Dua. Tiga. 0.0879. Tiga significant number. Dia tak boleh buat 0.09. Okey, saya bagi tahu efek dia eh. Kalau kamu guna 0.09, okey, untuk step yang pertama ni kamu dah bunda awal-awal.
Okay, bila kamu nak kira next calculation berdasarkan matematik, kamu punya jawapan akhir akan ada beza yang sangat jauh dengan pemeriksa. So, bila jawapan beza sangat jauh, pemeriksa tidak akan terima. Even yang atas ni pun dia dah tak terima dah. Okay, so elakkan buat kesalahan seperti itu. So, 3 significant number. Bukan 2, 3. Okay, so this is 0.0879 mol. 3 angka bererti. Okay, boleh tak Farhana? Boleh faham tak tu? Kenapa salah tadi? Boleh. Boleh, okay jangan buat dah. Okay. Mol HNO3, okay, since dia bagi volume, dia bagi molarity. So, we know that we need to use MV over 1000 equal to M. M kita ialah 0.2 darab dengan 50 bahagi dengan 1000. So, jawapan kamu ialah 0.01 mol. 0.01 mol. So, kamu dah dapat dua-dua. Okay, so this one is known as mol given. Kenapa kita panggil dia mol given? Sebab ini data yang diberi di dalam soalan. So, kita panggil dia mol given. Okay, now we go to step number 3. Step number 3, stoichiometry coefficient between reactant and reactant. Okay, so from the equation, we know that 1 mole of copper oxide, it will equivalent to 2 mol of nitric acid. Okay, antara reactant dengan reactant. Eh, kita punya correlation mesti antara reactant dengan reactant. Okay. So, given sekarang ni kita ada berapa mol? Okay, so sekarang kita nak guna mol copper oxide atau mol HNO3 untuk buat perbandingan. Kita kena pilih salah satu. Yang mana kita nak? Copper. Copper. Copper? Mana ada copper? Copper oxide. Copper? Oxide. Copper oxide. Ya ke? Kena guna copper oxide. Kalau saya nak guna nitric acid tak boleh? Boleh. Boleh. Sebab ayat saya tulis apa tadi? Saya kata, cuba baca balik statement saya. Saya tulis apa nombor 3 tu? Salah satu. So, saya boleh guna sama ada copper oxide ataupun nitric acid. Salah satu. So, jangan gaduh dengan kawan. Equal to X mol of HNO3. Automatically, untuk HNO3, it will become unknown. Sebab apa jadi unknown? Sebab kita nak compare dengan atas ni nanti. Untuk determine limiting reactant, kita kena buat step nombor 4 tadi, iaitu comparison. Okay, so now, okay, kita buat comparison eh. Okay, so sekarang kita ada darab silang. Darab silang ni, satu darab dengan X equal to 2 times 0.0879. So, X equal to 0.0879 times 2 equal to 0.1758 mol. Okay. So, this is kita panggil mol apa ni? Yang ini kita panggil mol apa? Mol? Mol apa? Ini mol given. So, calculated. This one is mol? Calculated. Okay, cuba tengok sekarang. Ini yang expected.
yang kita jangka. Bila kita guna 0.0879, kita jangkakan mol yang kita perlu ataupun yang kita kira sebanyak 0.1758. Tetapi yang kita ada, kita ada banyak ke sikit? Kita ada banyak ke sikit? Banyak. Kita ada banyak. Sikit. Yang nak kena masuk tadika balik ni. 0.01 dengan 0.17. Siapa lagi banyak? 0.17 lagi banyak. Maka 0.01 tu lagi sikit. Yang kita ada tu sikit. Maka siapa limiting return? Nitric acid. Nitric acid. Okay, so mol HNO3 calculated yang kita kira lebih besar daripada mol nitric acid yang kita ada. Therefore, nitric acid is a limiting reactant. Okay, this is step number 4. So, according to the data here, so you akan dapat equation 1 markah. You kira mol ni, semua ni dapat 1 markah. Ini dapat 1 markah. Okay, ini stoichiometry coefficient dapat 1 markah. Pengiraan 1 markah. And then conclusion 1 markah. Okay, ada apa-apa nak tanya? Adam nak tengok nombor 4 tu? Okay. Nombor 4, nah tu dah nombor 4. Okay, saya turun bawah sikit supaya whole picture dapat. Okay. Madam. Ya. Yeah. Kena tulis yang HNO3 is limited reactant. Yes, itu 1 markah yang sebab soalan tanya apa? Soalan tanya determine the limiting reactant. So you have to write. Even if the question that does not ask about the limiting reactant, it only ask about the product form, but you need to show the method to find out the limiting reactant. Ini still lagi dapat 1 markah. Okay, madam. Okay, so let's say, cuba kita buat perbandingan . Let's say, katakanlah saya gunakan nitric acid, mol nitric acid. Okay, contoh saya guna mol nitric acid. 1 mol of copper oxide, it will produce 2 mol of nitric acid. Ini daripada equation tadi itulah, daripada equation. Okay, so sekarang X mol of copper oxide equivalent to 0.01 mol of nitric acid. So bila kita kira X sama dengan 0.005 mol of copper oxide. So sekarang ini calculated copper oxide. So kita kena banding dengan copper oxide lah. Jangan banding dengan nitric pula. Copper oxide mesti banding dengan copper oxide. So our copper oxide sekarang kita perlukan 0.05. Tetapi kita ada 0.0879. Kita ada banyak ke sikit? Itu soalan kita. Ada banyak ke sikit yang kita ada? Sekarang ni kita ada banyak ke sikit? Banyak. So banyak maksudnya ini excess. So ini akan jadi limiting. So moral of the story, tak kiralah you guna unknown tu dekat mana pun, you akan dapat jawapan yang sama. Sama ada you nak buat unknown untuk nitric acid ataupun unknown untuk copper oxide, you will get the same answer. Okay, tapi jalan kerja tunjuk satu je lah, jangan tunjuk semua. Okay, ada apa-apa nak tanya saya? Faham tak saya nak cerita apa ni?
Okay, next kita pergi soalan seterusnya. Soalan seterusnya ialah calculate the expected mass of copper nitrate. Calculate the expected mass. Kita nak mass untuk copper nitrate. Kita nak mass untuk copper nitrate. Okay, so according to our equation, copper nitrate is a product. Is a product. So, untuk next calculation, tak kira lah apa pun soalan tentang calculation selepas kita determine limiting reactant, you have to use the data from the limiting reactant because the limiting reactant will limit or will affect the product form. So, correlation kita sekarang ni antara copper nitrate and nitric acid. Copper nitrate and nitric acid. We cannot use the data of copper oxide because copper oxide does not limit the product. It will not affect the product. Okay, ada apa-apa nak tanya? So sekarang, sekarang untuk kira mass kita tahu dia mesti daripada mol. Mol kepada mass, mass kepada mol. Mol kepada volume, volume kepada mol. So apa-apa hal mesti converted to mol ni. Okay, so secara teorinya kita tahu 2 mol of nitric acid it will equivalent to 1 mol of copper nitrate. Okay, so now the mole of nitric acid is 0.01 mole of nitric acid. So it will equal to X mole of copper nitrate. Okay, so X 2 times X. Okay, saya buat darab silang. Darab silang. 2 darab dengan X. So dapat 2X sama dengan ini mesti double eh. Double two line. Okay, so 1 times 0.01. So X equal to 0.005 mol. Okay. So kita dah dapat mol. Ya, Azim. Kenapa? Why use given mol for interest and not calculate mol? Kenapa tak guna yang ini 0.17 ni? Ah, that's. Okay, because this is expected. This is expected. Kita jangkakan kita ada 0.175. Yang ini kita jangka. Kita perlukan kita jangka kita perlukan 0.175. So itu angan-angan sahaja. So apabila kita nak buat pengiraan, kita tak boleh guna yang angan-angan ni. Kita kena benda yang kita ada lah. Yang kita ada 0.01. Faham? Azim? Faham. Kita tak boleh guna yang ni. Sebab yang ni, kita ini jangkaan kita kira. Kalau kita ada banyak ni, jangkaan kita ada banyak ni. That's why we call it calculated, yang dikira. Tapi yang actual kita ada 0.01. So, bila kita nak determine produk, kita nak buat pengiraan tentang produk ni, kita tak bolehlah guna yang angan-angan tu. Okay. So, yang kita nak kira ni 0.1 dia akan dapat 0.05. So, daripada mol ni kita nak convert mol sama dengan mass over molar mass. So, kamu akan dapat mol 0.005 sama dengan mass, kita tak tahu, molar mass, copper oxide 63.6 plus, okay, yang ini selalu student apa tu, buat kesalahan eh, copper nitrat, jangan buat salah. So, dia ada 2 kat sini. So, 2 darab dengan 14 campur dengan 3 darab dengan 16. The whole thing NO3 tu. Okay, tolong kirakan untuk saya berapa jumlah dia?
Kita ada 63. Sorry. 63.6 darab tambah. Okay, sorry. 3 darab 16 tambah 14 darab 2 darab dengan 6 tambah dengan 63.6 darab 0.05. Okay, semua orang dapat sama dengan saya ke? 9.38 atau ada jawapan lain? Madam. Madam, yeah? 0.005. Okay. Tinggal kosong tadi. 05. Okay, 0.0469. Dia dah jadi lain, Madam. Dah jadi lain. Okay. Okay, kita ada 14. Sorry, 3 darab 16 tambah dengan 14 darab dengan 2. Okay, tambah dengan 63.6 darab 0.005. Okay, so 0.938. Tepat, Madam. Sama. Sama. 0.938 gram. Yes. Okay, betul ke? Ke saya salah kira lagi? Sama-sama. Betul, Madam. 0.938 gram. Okay, so kalau kita ada 0.01, kita sepatutnya dapat 0.938 gram copper nitrat. Okay. So, anything selepas ni, selepas kita determine limiting reactant, must use. Use number of mole of limiting reactant, LR, limiting reactant. Okay, next. Okay, next kita ada contoh lain. Determine the percentage yield, the percent yield, peratus hasil. If the actual mass of copper nitrate obtained from the reaction is 0.85. Okay. Yang ini yang reality. Dia kata bila dia buat eksperimen, okay, dia campurkan copper oxide dengan nitric acid tu. Okay, copper nitrate yang terhasil ialah 0.85 gram. Ha, yang ini yang berlaku di makmal lah. Ha, dapat 0.85 gram. Yang ini tadi 0.938 ni apa? Ni copper nitrat juga. Ha. To expected. Yes, this is our expected. Kita masuk makmal kan, kita jangka berapa sepatutnya dapat. Kita kira-kira dapat sepatutnya dapat 0.9. Tapi bila once kita buat eksperimen, ada tertumpah, ada terpercik lah, ada tak tutup rapat, adalah tak, sukat tak betul lah. Rupanya kita dapat 0.85 je at the end of the experiment. So ini kita panggil actual mass. So kita nak tahu berapa peratus hasil yang kita buat. So untuk percentage yield, kamu akan dapat, okay, dia ada persamaan dia, actual mass, okay, bahagi dengan theoretical mass, ataupun juga dikenali sebagai calculated mass. Okay. Okay, so ini darab dengan 100. Ha, ini memang rumus dia. Soalan ni pun famous. Okay, so actual mass kita dia memang akan bagi 0.85 gram. Okay, jelas lagi nyata. Calculated yang inilah. Yang ini calculated yang kita kira tadi. Oh, kita jangka dapat 0.9. Ya Allah, hasrat. Ya, Hasrat. Baru nak masuk, Hasrat. Ke dah masuk ke belum tu, Hasrat?
macam-macam pesen dah. Yeah, miss. Ha, kau kenapa tidur? Tidur, miss. Sorry, miss. 0.938 darab dengan 100. So, our percentage yield kamu akan dapat 0.85 bahagi dengan 0.938 darab dengan 100. So, you will get 90.62%. So, peratus keberjayaan dia 90% lah. Ha. So, tinggilah juga kan. Ha, sepatutnya, memang kalau kita buat eksperimen pun, anything yang sebenar dengan yang expected akan berbeza. Akan berbeza. Sebab ada faktor-faktor yang akan menghalang untuk jawapan yang betul-betul samalah. Memang tak akan dapat sama. Okay, so this is the equation. The actual mass divide theoretical mass times with 100. Okay, ada apa-apa nak tanya saya? Tak ada? Tak ada soalan? Tak ada soalan? Ke bahagia dah? Hah? Tak tahu nak tanya ke apa? Okay, next kita pergi salah satu contoh. Saya boleh bagi. Ni dah eh. Okay, saya bagi satu contoh soalan. Okay, saya bagi soalan nombor 7. Okay, soalan nombor 7. Okay. Ammonia can be generated by heating together the solid and calcium hydroxide to produce calcium chloride and H2O. If a mixture containing 33 grams of each ammonium chloride and calcium hydroxide is heated, calculate the mass of ammonia formed. What is the mass of reactant remain in the in excess? Okay, soalan nombor 7. Okay. Kita ada sekarang ni ammonium chloride, calcium hydroxide. Produce calcium chloride and H2O. So this is product, this is two reactant. And the data now, this one has 33 gram and also this one also 33 gram. Okay, dalam soalan ni ada tak dia suruh cari limiting reactant? Tiada. Tapi kalau kita analisis soalan ni, perlu tak kita cari limiting reactant? Perlu. Kenapa? Sebab dia nak mass of reactant remain in excess. Yes, dia bagi mass of reactant untuk kedua-dua reactant. Kedua-dua reactant and satu lagi dia tanya the reactant remain in excess. Okay, so ini remain in excess. Remain in excess ni pun dia kena based on limiting reactant. Okay, let's say dia tak bagi soalan B ni, A ni pun kena cari limiting reactant. Okay, tu salah satu tips macam mana nak tahu kita kena cari limiting reactant ataupun tidak. Okay, so kita buat sekarang. So kita cuba buat. Okay. So sekarang dia ada ammonium chloride. Ni soalan tambahan eh. Okay, ammonium chloride solid. Okay. Sebab dia bagi mass solid lah. CaOH calcium hydroxide solid. Okay, bila dia campur dua ni, dia dapat calcium chloride plus calcium chloride
plus H2O. Okey. Imbangkan untuk saya. Alisha, Ruzi, tolong imbangkan untuk saya. Tambah 2 dekat NH4Cl2. Macam ada... Kejap eh. Ammonia can be generated by heating together the solid. Okay. Ada satu lagi tertinggal. Apa dia? Ammonia. Sebab dia kata ammonia are generated. Okay. Ammonia can be generated by heating together ammonium chloride and calcium hydroxide to produce calcium chloride H2O, and the second, the third one is ammonia. Sebab dia kata ammonia can be generated. Okay. Tolong balancekan. N dan N. Calcium. Dah balance belum calcium? Alisha. Calcium dah balance calcium. Belum? Calcium dah. Dah. Okay. Khairulisa. Hydrogen. Sebelah sini ada berapa total hydrogen? Tolong kira untuk saya. Ada 4. Semua ada 4? Ya. Yeah. 6 ke, madam? Total? Ya. Saya tanya awak. Awak tanya saya balik. Berapa? Yakin? Berapa? Total dia berapa? 4. Macam mana awak dapat 4? Sebab dekat NH4 tu, H dia ada 4. Saya tanya total. Oh, hydrogen sebelah reaktor ni ada berapa total dia? Total. 60. Total apa maksud dia? Total semua. So, semua. Ha, sebelah sini, sebelah reaktor ni ada berapa hydrogen? 6 ni dia. 6. Okey. Sebelah sini, Syabil, sebelah sini ada berapa hidrogen? 5. 5. So macam mana kita nak imbang tu? Sebelah sini ada 6, sebelah sini ada 5. Okay, Cl2, sebelah sini ada berapa? 2. 2. So sebelah sini? 1. 1. So kita balancekan klorin dulu. So this one become 2. Okey, klorin dah jadi 2 sekarang. 2 darab 4 jadi 8. 8 yang ini, so automatic ini jadi 2. Okey, 8 campur dengan 2 10. Yang ini 2 darab 3 6. 6 campur 2 8. Nah, tak cukup lagi tu. Tambah oksigen dua ada 2. Hmm. Oksigen ada 2, mana? OH tu. Ini 2. So ini 1, so ini akan jadi 2. Okey, dah balance belum? Dah. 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 Okey, semua dah balance. Okey, so now the data given, this is 33.0 gram and this also 33.0 gram. So from our data, we know that we need to find out the limiting reactant. So this is question number one. Step number one. Step number two, kita kena buat apa dah? Cari mol. Cari mol untuk set satu. So mol ammonium chloride equal to mass over molar mass. Ammonia N14
4 darab 1 klorin tambah dengan 35.5. Okey, kirakan untuk saya. Mass ada berapa? Mass 33. Saya tak nak kira ni, saya suruh awak kira. Kosong perpuluhan tiga kosong lapan. Okay. Another answer. Let's check. Betul tak? 0.308. Saya tak kira. Saya dapat lain, madam. Oh, you dapat berapa? 0.617. Saya pun. Sama saya. 0.617 mol. Betul. Okay, so the answer is 0.617 lah. Okay, so that is the answer. Okay, next kita kira. Madam, CL tu tak payah darab dengan dua sekali ya? Ini stoichiometry nama dia. Kita tak darab dengan dua. Oh, kira je kan macam tu. Duduh bilangan dia. Dia ada dua mol ini. So, untuk kira mol ni kita tak perlu darab dua. Kecuali kita guna stoichiometry. Okay, baiklah. Okay. Okay, alert tu. Jangan guna yang pemboleh ubah kat depan ni. Itu adalah pemboleh ubah mol. Okay, now kita ada mol CaOH2. So, mol dia 33 gram bahagi dengan Ca. Ca sama dengan 40.1. Okey, kejap. Okey, 40.1. Saya tak check tau, tak pernah dengar pula CA 40.1 ni. You sure? 40.1. Kalsium kan? Apa dia ya? Kalsium kan? CA tu kalsium. 40.1. Okey. Tambah dengan okey, yang ini yang dua, yang dua belakang ni kena tambah dengan 2 darab dengan 16 tambah dengan 1. Okey, so sama dengan okey, tolong kirakan untuk saya. Saya tak nak kira. Alia, Alia Maisara, tolong kira. Alia Maisara. Saya dapat 0.446. 0.446 mol. Okey, ada jawapan lain? 0.445. Lepas 5 tu berapa? 3. Kalau 3 maksudnya 0.445. 0.445. Okay, next. Madam, saya dapat 0.447. You macam mana ni? 17 darab 2 tambah dengan. Tak apa madam, saya salah. Okay, next. Step number 3. Step number 3, kita kena buat stoichiometry coefficient. So masa ni baru kita guna yang depan ni. 2 mol ammonium chloride equivalent 1 mol calcium hydroxide. Okay, sekarang kita pilih salah satu. So saya suka ambil yang depan lah. Ammonium chloride equivalent X mol of calcium hydroxide. Okay, so yang ini kita nak X. X equal to
darab silang. So 2x sama dengan 1 darab 0.617. X sama dengan 0.617 bahagi 2. Okey, dapat berapa bacaan ni? 0.30 berapa? 0.85. Okey. Nak guna 0.309 pun acceptable. Kalau nak terlebih 0.3085 pun tak ada masalah. Dia lebih tak apa, jangan kurang. Kalau kurang, itu efek jawapan akhir. Okay, so saya nak guna semua ni. Okay, nombor 4. Okay, so sekarang ni, this is calculated yang saya berangan-angan patutnya dapat 0.3085. Tapi saya ada banyak ke sikit? Saya ada banyak ke sikit? Sikit. Saya ada sikit. Banyak. Kita ada banyak. Banyak. Ni kalau buat jualan rugi tau. Ini kita ada, kita nak 0.3085. Kita ada. Ni kita ada. Kita ada 0.4 yang. Kita ada banyak lah. So automatic ini adalah kita panggil apa? Limit or excess. Sebab kita ada banyak. Excess. Automatically this is limit. So mol CaOH2 calculated is less than mol CaOH2 given. Kejap yang saya naik. Okay. So therefore CaOH2 is an excess reactant. Why ammonium chloride is a limiting reactant. Okay. Sebab jawapan dia akan bagi yang inilah satu markah. Ini of course satu. Ini dah satu. Ini satu. Ini satu. Okay. Ini dapat satu. Okay. Saya kecilkan sekejap. Okay. Itu jawapan dia. Madam, kalau soalan tak minta tapi kan memang kena cari pun dapat markah ke? Memang dapat markah juga ke? Itu jalan kerja. Itu jalan kerja dia. Okey. Ha. Dia itu jalan kerja dia. Okay, now barulah kita pergi kepada soalan. Bila kita dah dapat determine the limiting reactant, soalan sekarang tanya tentang mass ammonia berapa. Dia tanya mass ammonia berapa. Soalan tu calculate the mass of ammonia form. Okay, so dia tak tanya tadi limiting reactant ni. Tapi sebab kita nak buat stoichiometry tu berdasarkan limiting reactant, that's why we need to find out what is the limiting reactant. So untuk step yang kelima ni, 2 mol of ammonium chloride. Okay, equivalent 2 mol of ammonia. So my relation sekarang ni ataupun correlation antara ammonia dengan ammonium chloride. Saya tak boleh buat dengan orang lain lah sebab yang ini adalah limiting reactant. Okay. Faham tak ni cerita? Soalan ni memang dia tak tanya. Dia tak tanya directly limiting reactant. Tapi kita tahu kita kena cari limiting reactant. Satu berdasarkan data yang diberi. Satu lagi tengok jawapan berapa markah. Markah dia memang banyak. Okay, so yang ini ialah, so ambil yang original eh, jangan ambil yang duk kira-kira ni, ambil yang original. So yang original 0.617 mol ammonium chloride.
It will produce X mole of ammonia. Okay. So darat silang. Darat silang, kamu akan dapat 2X sama dengan 2 darab dengan 0.617. So X sama dengan 0.617 mol of ammonia. Okay, sebab dua-dua kan, nisbah satu-satulah. Okay, soalan tanya mass. So mass mol over molar mass. Okay, so mol 0.617 equal to mass ammonia 14 campur dengan 3 darab 1. Okay, tolong kirakan untuk saya. Sebelas poin tiga sembilan. Sebelas. 10.489. Wah, no ni siapa sebelah ni? Mungkin gagal no. Kalkulator cak ayah ke kalkulator cak Casio? Kau congok. Kira molek. Sorry madam. Tertinggal satu. Betul-betul. 10.49. Okay. Semua dapat 10.49. Thank you. Sorry eh, gurau je. Okay. So, samalah dengan jawapan 10.5 gram. 10.49, 10.5 is acceptable lah. 3 significant number. So, include the unit. Madam. Ya, yang. Boleh tak terangkan stoikometri balik? Terangkan yang mana yang? Pasal stoikometri. Pasal stoikometri. Okey, awak tak faham dekat mana? Awak tanya saya. Nak buat stoikometri. Stoikometri ni dia mesti ada dua. Satu ini daripada equation. Equation yang ini yang kita nak correlate. Given. Yang kita nak correlate lah. So kenapa kita pilih ammonia? Kenapa kita pilih ammonium chloride and ammonia? Sebab kita nak buat ammonium chloride ni sebab dia limiting reactant. Ammonia tu sebab kita nak ammonia lah. Soalan nak ammonia. So bila kita nak buat yang stoikometri, kita kena ambil yang ni lah. 2 mol ini dia berkadaran dengan 2 mol ini. Itulah saya nak tanya awak, awak tak faham kat mana? Terangkan pasal stoikometri tu awak tak faham nak guna mol kat depan ke? Awak tak tahu nak pilih ke? Part mana yang nak awak tak pilih. Faham? Nak pilih. So nak kita pilih limiting reactant yang ada. Haa. Kesimpulan daripada cerita saya hari ni memang kita kena pilih limiting reactant. Betul tak Afif? Afif? Ya saya. Haa betul. Kesimpulannya kita kena pilih limiting reactant. Betul? Ha, Fif? Okay. Kesimpulannya kita kena pilih limiting reactant lah yang. Awak tak faham nak pilih ke awak tak faham yang mana ni? Kita ada teori, resepi, dua... Burger je. Campur dengan satu telur dapat tiga benjo. Okay, ni resepi kita. So sekarang ni antara dua burger, satu telur, tiga benjo ni siapa yang akan menghadkan penghasilan benjo? Burger atau telur? Telur. So bila kita nak tahu berapa produk benjo, okay, ini secara teorinya. Ini secara teori. Satu telur dia akan hasilkan tiga benjo. Ini adalah limiting reactant. Ini adalah excess.
Okay, so sekarang ni soalan tanya jika ada 5 biji telur. Okay, berapa benjo yang akan terhasil? Maka saya buatlah stoichiometric coefficient. 1 biji telur equivalent 3 biji benjo. Nombor yang kat depan ni pemboleh ubah dia, penjodoh bilangan dia. 1 mol, 3 mol, 1 biji telur menghasilkan 3 biji benjo. So sekarang saya ada 5 biji telur. So ini resepi, ini memang teori. Okay, hasilkan X lah, X biji benjo. So darab silang, 1 darab dengan X sama dengan 3 darab dengan 5. So X sama dengan 15 biji. So, saya akan dapat hasilkan 15 biji benjo. Ini secara calculated je dapat 15 biji benjo. Tapi rupanya bila saya buat benjo tu dapat 4 je. Dapat 14 biji je. Yang itu kita panggil percentage yield. Saya dapat actual 14 biji je benjo saya. Tapi calculated saya sepatutnya dapat 15 biji benjo. Seberapa persen saya punya hasil? 14 bagi dengan 15 darab dengan 100. So saya punya peratus hasil ialah 93.3%. Yang ini kita panggil percentage yield. Faham? Faham, madam. Yang 14 biji je. Satu telur hancur dah. Tak dapat buat. So tinggal 14 biji. Sepatutnya saya kena hasilkan 15 biji. Nanti kalau kerja ke dekat industri, maksudnya awak punya persen penghasilan awak tu 93.3% sahaja. Bukannya 100%. Sebab ada kecuaian masa pecahkan telur. Okay. Ada apa-apa nak tanya lagi? Faham tak stoichiometry ni? Yang atas ni, yang equation tu ialah resepi kita. Itu secara teori. Nombor yang kat depan tu ialah penjodoh bilangan dia. Ada berapa? 3 biji, 2 biji, 1 mol, 2 mol. Okay. So kita nak buat perkadaran limiting reactant lah sebab dia limitkan produk. Apa-apa hal kena guna limiting reactant. Okay, kita sambung. The last question. Soalan yang sama, dia tanya, what is the mass reactant remain in excess? Okay, siapa excess? Siapa excess tadi? Calcium hydroxide. This is excess. So kita dah tahu ini excess. So dia tanya berapa excess ni? Berapa excess? Okay, saya buat contoh eh. Dia nak tanya berapa excess. Okay, contohnya tadi kita buat burger kan? Okay. So sepatutnya satu biji telur. Okay, kita kena guna limiting reactant lah. Dia react dengan 2 biji burger. Okay, sekarang kalau kita ada 5 biji telur, kita akan ada 10 biji burger. So, saya lupa tadi. Oh, saya tak boleh guna layan ni. Sebab saya lupa nak bagi berapa burger yang dia ada. Yang ini teori. Katakanlah saya ada, sebab kita ini limiting tadi, ini 11 lah contohnya. So saya ada lebih 1. Okay, tak apa, kita pergi contoh yang sebenar. Contoh yang sebenar, saya tertinggal data tadi. Okay, contoh yang sebenar sebab kita nak cari benda ni. So apa-apa hal kita balik semula. 2 mol ammonium chloride. It will equivalent to 1 mol of calcium hydroxide. Okay, kita ada tadi 0.617.
mole of ammonium chloride. So it will form X mole of calcium hydroxide. So X sama dengan 1 darab 0.617 darab bahagi dengan 2. So kita akan dapat 0.33085. Kita dah kira tadi. Ni kita dah kira kat sini. Kita dah kira kat sini 0.3085 mol. So yang ini yang kita jangkakan. Yang ini yang kita ada. So berapa lebih dia? Mol excess sama dengan 0.445 minus 0.3085 mol. Ini given. Ini calculated. Okay, tolong kirakan untuk saya berapa excess, berapa terlebih tu. Kosong poin 1365. Betul tak? Betul tak? Sama. Betul, okay. Sama. So, mass 0.1365 darab dengan 40.1 tambah 2 darab 16 tambah 1. Berapa gram? Sepuluh poin satu gram. Jeng jeng jeng. Betul tak jawapan? 10.1 gram. So betul lah jawapan kita. It's done. Ha, banyaklah markah dia. Ini dapat satu. Ini dapat satu. You tolak ni dapat satu. Ha, ini dapat satu, stoichiometric coefficient ni dapat satu. Ha, ni dah 5-6 dah. So soalan ni banyak markah. Sebab tu saya kata chapter yang pertama ni banyak markah. Ya Abdul Azim. Why given minus calculate mole? Kuat sikit tak dengar. Yang given kan minus calculate. Sebab yang ini sepatutnya kita ada. Yang kita ada banyak tadi. Ni tadi yang kita hanya perlukan banyak ni 0.3085. Tapi kita ada, yang kita ada, yang realiti kita ada 0.445. So tadi kita kata dia excess. Berapa excess dia? How many excess tu? So you just minus lah. There is 0.1365 mol excess. Tak? Sebab dia terlebih. Ha, soalan tanya, what is the mass of reactant? Remain reactant reactant. Ni reactant yang kat sinilah reactant. Remain in excess. Ha, berapa yang terlebih tu? Soalan dia tanya berapa terlebih tu? Yang ini tak lebih, ini limit. Ini yang lebih. So, soalan tanya berapa terlebih tu? Terlebih sebanyak 10 gram terlebih. Maksudnya yang 10 gram ni is not react lah. Dia akan ada dalam produk yang akhir tu. Maksudnya ini tidak balas dengan ini, hasilkan CaCl2. Hasilkan H2O, hasilkan ammonia and also ada excess CaOH2. Ada lagi yang tidak bertindak balas.
Sebab kita letak terlebih tadi. Faham? Faham. Faham eh? Okey. Okey, ada apa-apa nak tanya? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Tak ada, madam. Tak ada, okey. So, kelas tamatlah. Sampai sini je. Kalau ada nak tanya, saya tunggu. Kalau tak ada, tolong apa nama? Attendance, tolong masukkan attendance. And then kalau ada nak tanya, saya tunggu. Yang lain boleh dismiss. Terima kasih. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Saya sambung chapter yang kedua eh. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Thank you. Yeah. Saya nak tanya pasal kenapa yang kan dah cari mol of calcium OH tu kan? Calcium hydroxide. Hydroxide tu. Lepas tu kan dia dapat dah dia punya number of 0.445 tu. Okey. Lepas tu kenapa nak kena cari lagi mol of calcium hydroxide kat bawah tu? Ni. Yang dapat 0.3085 tu. Sebab kita nak determine siapa yang terlebih. Oh, maksudnya kena cari dua-dua dululah. Kalau macam kalau reactant tu, setiap reactant kena cari mol dua-dua dulu. Haa. Kamu ada Ahmad campur dengan Amina. Okey, Ahmad ada RM2. Okey, hasil dia katakanlah Ahmad campur Amina dapat ayam. Okey. Yang ini ada RM2, yang ini RM3. Okey, ayam yang ada 1 ekor. Okey. Kamu tak boleh kata Aminah tu terlebih. Kamu tak boleh kata Ahmad tu terlebih. Kurang. Kita kena carilah, kita kena tentukan siapa yang terlebih ni. Berdasarkan produk. Ni yang ada ni. Berdasarkan equation lah. Berdasarkan perkadaran. Sorry. Bukan berdasarkan produk, berdasarkan equation. So kalau Ahmad ni, kalau ikutkan ada dua orang Ahmad. Dia akan react dengan satu Aminah. Ataupun dua orang Ahmad react dengan empat orang Aminah. Nama orang macam tak sesuai pula kan. Dua orang Ahmad react dengan empat orang Aminah. Ahmad ada RM2. Aminah ada RM4. So adakah Ahmad ni kurang, Aminah ni lebih? So kita kena buat perkadaran lah. Kita kena buat perkadaran dua Ahmad berkadaran empat Aminah. So ambil pilih salah satu. Kalau RM2 Ahmad ni, dia akan berkadaran dengan dua darat dengan ni dapat empat. So empat sepatutnya. Tapi kita ada tiga. Aminah ada tiga je. So nampak tak Aminah ni sebenarnya limiting. Aminah tu sebenarnya limiting, bukannya excess. Nampak macam Aminah ni banyak duit kan? Tapi sebabkan oleh dua Ahmad, dia react dengan empat Aminah. Bila kita kira rupanya Aminah ni limiting walaupun dia ada banyak ringgit. Faham eh? So, Aina sekali lagi. Aina sekali lagi ulang. Depends dekat equation dia eh? Ya, yeah, sebab tu step yang pertama ialah balance equation, Aina. So kita kena cari mole given lah, madam. Ya. Yeah. Untuk cari mole required. Ya. Yeah. Okay, macam ni. Yang ini 2 mol, kalau kita tengok mass, in term of mass, dua-dua sama. 33, 33.
Ha, sepatutnya tak ada limiting, tak ada access lah. Sebab mass dia sama. Tapi kita lupa kita ada mol kat sini, perkadaran. Dua mol ini tidak balas dengan satu mol ini. So, berbeza dah lah. Ha, so, untuk buat relationship mol, sebab tu data tu kena convert kepada mol. Sebab kita nak buat correlation tu dalam bentuk mol. Ha. Nampak macam mass sama kan? 33, 33. Mass dia sama. Madam, kalau kita pakai, kita cari NH4 boleh ke? NH4? Maksudnya macam, ya kalau kita cari yang NH4 CLB, kan untuk kira, kan yang Madam buat ni kan, untuk calcium hydroxide kan? Macam kalau kita buat perkadaran tu, kita buat boleh, tak ada masalah. Maksudnya awak nak buat 2 mol. Okey, saya tulis kat sini. 2 mol ammonium chloride hasilkan 1 mol calcium hydroxide. So sekarang ni kita ada 0.44 mol macam ni. Ini maksud awak? Ini akan jadi X. Ini akan jadi X, betul? Ini yang maksud awak? Okey, cuba kira. 0.445 darab dengan 2 dapat apa? X. Lapan sembilan. Okey, tengok eh. Ini ammonium chloride lah. So awak kena banding dengan ammonium. Okey, sekarang awak perlukan, secara teori kamu perlukan 0.89. Tapi kamu ada sikit ke banyak? Sikit. Ada sikit, ada sikit ke banyak? Banyak. Eh, kita ada banyak. Yang banyak ni maksudnya 0.617 tu yang kita ada, madam. Yang kita ada. This is given. Kan tadi saya cakap given. This is okay, given. Okay. Itulah, tidur lagi. Bukan, saya masih klik tu. Mana Yang kita ada. Ingat, yang kita ada banyak ke sikit? Kita ada sikit. Sikit. So kita limit lah. Kita ni per limit lah. Yang kita ada tu limit. Yang kita ada. Yang ini yang kita berangan. Yang kita berangan ada 0.89. Realitinya kita ada 0.6 je. Okay. Yang calculation ni yang kita berangan. Ya, Aina. Macam mana nak tahu, macam madam kan dah buat terus dapat yang calcium tu excess kan? Macam nak tahu, ke try je? Macam kalau, maksudnya saya faham yang kalau yang apa yang kita ada tu, kalau dia lagi besar, lagi kecil, dia jadi limited reactant. Kalau kira-kira pasal nanti yang given yang kita ada tu dia lagi banyak, maksudnya dia bukanlah. Dia excess. Nak yang try tadi masa mula-mula tadi saya ngajar kan, saya ada bagi tahu. Mula-mula tadi, kejap saya tunjuk. Mula-mula tadi yang saya tunjuk. Kejap eh. Nota yang mula-mula tadi. Madam, link kehadiran yang dah masuk meet zip kan? Tekan yang dekat apa tu nama? Yang dekat tu lah. Yang link kehadiran Google Data Station saya buat tu. Yang warna pink tu. Mana pula data ni? Yang tu tadi. Okay. Reactor ni kan ada dua jenis. So kalau dah access, satu lagi limiting lah. Kalau satu you detect limiting, satu lagi automatic akan jadi access. Faham tak, Aina? Oh, maksudnya buat sekali je lah. Kalau dia dah jadi access, terus tulis yang satu lagi tu limiting. Haa. Oh, tak payah kira dah lah. Kalau macam tu kita dapat benda tu access. Oh, okay. Ha. Saya faham apa punya maksud. Okay. You punya pengiraan ni, tunjuk pengiraan sekali je. Kalau you dapat ini access, dia akan automatic ini limiting.
So you buat conclusion. Okay, so sebab tu saya ada tambah conclusion kat sini. CaO2 ni adalah excess, automatically ammonium ni adalah limiting reactant. But, saya jawab soalan awak. Tahu, saya faham. Yelah, maksudnya kira-kira tu nanti saya nak cakap kira ni sekali je lah, sekali je. You tak perlu tunjuk yang ini dah. Tapi kalau you buat yang ini, you tak perlu tunjuk yang ini. Tetapi kalau yang ini untuk soalan yang B tu, kamu kena tunjuk sekali lagi lah kalau kamu tak buat yang ini. Sebab dia nak tanya berapa ini excess. So kita kena tahu yang kita guna sebanyak 0.3085 mol. Ni tadi. Dia seolah-olah berulang sekali lagi. Tak faham eh? Keliru kat mana? Okay, slow. Saya ambil masa. Saya tunggu. Aina? Kalau kita dah dapat kan, macam kita buat yang dapatkan mol yang Madam tulis 0.890 tu. Lepas tu kita dah tahu yang tu kan limiting reactant. Lepas tu kita bolehlah pakai apa yang kita dah kira tu untuk soalan nak cari mass. Ya. Yeah. Oh, boleh terus tulislah. Ya. Yeah. Sekarang ni, okay, saya awak fahamkan apa yang saya faham awak nak tanya eh. Sekarang ni awak nak tanya saya, perlu tak tunjuk dua kali kan? Aha. Sama ada yang ini atau yang ini. Okay, sebab yang ini tadi excess. So, adakah perlu tunjuk lagi sekali ini limit? Tak perlu dah. Tapi kalau you nak guna yang ini, terus dapat A limit pun tak ada masalah. You boleh buat dua-dua, cuma bazir masa lah. Sebab markah akan diberi satu je, salah satu. Markah akan diberi salah satu. Tak apa, you buat latihan, nanti tanya saya pula. Saya bagi latihan. Boleh Aina? Boleh Madam. Saya dah faham, mesti kena belajar lagi. Yelah, I bagi latihan. Bagi latihan yang mudah-mudah tu, you buat, praktis. And then kalau tak boleh, you nanti tanya saya. Okay Madam. Okay. Juga Madam. Apa dia? Kat juga latihan. Nanti saya bagi semualah. Okay. Boleh Hasrat. Okay. Boleh. Okay Madam. Thank you. Okay. Madam. Thank you Madam. Okay Irfan. Bye bye Madam. Terima kasih Madam. Sama. Good night. Assalamualaikum. Night apa? Tidur Madam, tidur. Bye. Bye. Assalamualaikum.